Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin, muslimat, para pendengar, para penggemar YouTube yang dirahmati Allah sekalian. Semalam kita membicarakan tentang mencari Allah di dalam gua, mencari Allah dalam bukit, mencari Allah di dalam hutan. Selesailah sudah pada pagi ini pencarian kita. Alhamdulillah, syukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala, kerana semalam telah berjaya kita menakluki sebuah gua yang begitu terkenal, suatu ketika dulu, tempat pertapaan para wali Allah. Tempat duduknya, pertemuannya wali-wali Allah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam gua di atas bukit yang tinggi, semata-mata ingin mengabdikan diri kepada Allah, ingin mendekatkan diri kepada Allah. Dan perkataan mencari Allah dalam gua, perkataan mencari Allah di dalam hutan, di atas bukit sudah tidak lagi relevan, sudah tidak lagi sesuai untuk kita gunakan. Cuma untuk mencari sesuatu kelainan, maka kita tulis mencari Allah di atas bukit, dalam gua, dalam hutan. Sebetulnya kita tak perlu cari pun Allah dalam gua, atas bukit, dalam hutan. Kita mencari Allah di dalam dirimu sendiri. Di dalam dirimu, kenapa kamu tidak tilik? Di dalam dirimu, kenapa kamu tidak tilik? Ini yang dikatakan wa fi anfusikum afala tubsirun. Tidakkah kamu tilik kepada diri kamu sendiri? Jadi tak perlu kita bersusah payah mencari Afghanistan, mencari Pakistan, Uzbekistan, Hindustan. Tak perlu mencari Allah di tanah Mekah, di dalam Kaabah, di negeri Mesir, Syria, Iraq. Tak perlu lagi kita mencari Allah sehingga ke jauh sana. Carilah Allah dalam diri sendiri. Apa yang tak diperkabarkan di sini dalam pendakian gua di atas bukit, Masya Allah, jikalau kita tidak mengalaminya sendiri, tidak alaminya sendiri,
tidak mungkin dapat digambarkan, dibayangkan dengan perkataan. Susahnya, cerunnya, curamnya, hampir 80 darjah. Tidak ada tempat pergantungan, tempat berpegang, tak ada tempat berpijak. Mengharapkan batu-batu kecil dan akar-akar sedikit-sedikit. Silap-silap kita terjatuh. Silap-silap kita terjatuh. Debaran, takut, gayat, mana lagi gelap sebagaimana gambar yang saya kirim itu. Biarpun waktunya siang, di sebelah luar, di sebelah dalamnya gelap. Bahaya. Namun berbekalkan hati yang kental, ku jejaki juga, gagahkan hati untuk pergi melihat tempat wali-wali Allah dulu bertabur. Begitu susahnya naik ke bukit. Belum lagi perjalanan datang daripada kampung yang jauh, mencari bukit, mencari gunung, mencari gua di dalam hutan belantara zaman-zaman dahulu. Namun dikarenakan demi Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, ketepikan kesusahan, kepayahan, kesulitan. Inilah guru-guru kita terdahulu, ulama-ulama makrifat terdahulu. Ingin mencari Allah, ingin mendekati Allah, ingin bersunyi-sunyi diri. Saya dan beberapa orang sahabat, saya ajak untuk menyelami kesusahan wali-wali Allah dulu sebelum menjadi wali, sebelum menjadi ulama, sebelum menjadi guru. Mereka terlebih dahulu mengalami, merasai, menyelaminya sendiri akan kesusahan-kesusahan itu. Masya Allah, tuan-tuan, sesungguhnya saya sendiri mengaku kalah, tak dapat untuk meneruskan sehingga ke atas bukit. Kalau tak salah, belum sampai separuh, boleh dikatakan suku perjalanan daripada bawah bukit, bawah gunung itu untuk ke atas, baru sepertiga perjalanan saya sudah mengaku kalah. Tak boleh nak meneruskan kerana tidak ada tempat pijak, tempat pegangnya, licinnya hujan, ada pun lubang yang penuh dengan batu-batu kecil yang melicinkan. Sehingga sekental hati saya ini, saya mengaku kalah. Dan tak boleh meneruskan. Memang tak boleh. Bagi saya tak boleh meneruskan. Lalu saya cari jalan untuk turun. Untuk turun itu pun lagi payah daripada kita naik. Sebagaimana kita naik, sebegitulah kita turun. Kita kena turun dengan kaki dulu. Masya Allah, menggigil kaki ini, menggeletar tangan, bergoncang, berdegup jantung.
kalaulah tergelincir jatuh, pastinya kepala dulu jatuh di atas batu-batu yang tajam. Berfikir itu. Bukan orang makrifat ini takut kepada mati. Duduk di rumah pun mati. Tetapi memikirkan seandainya jatuh, seandainya sakit, seandainya cedera, akan menyusahkan orang menjaga kita. Ini yang kita fikir. Ini yang saya fikir. Kalau terus mati tak apa, takut menyusahkan orang. Lalu turunlah dengan begitu, boleh dikatakan ketakutan turun, tak boleh nak habis, dengan kasut yang tidak sesuai. Jadi akhirnya untuk menjejaki gua tersebut, gua banyak, di bawah pun ada gua, tempat pertapaan juga lagi luas, lagi besar. Namun kita nak pergi ke gua yang tingkatan tinggi. Ada 4 lapis gua lagi di atas, 4 lapis gua lagi di atas. Kita baru pergi lapisan pertama, ada 4 lagi. Tak kesampaian. Namun sahabat kita ini 3 orang, dia agak muda daripada kita, usianya sekitar 40 tahun lebih. Kita sudah nak mencecah hampir 65 mendekati 70. Bukan faktor usia, bukan faktor usia menyebabkan kita tak sampai, tetapi kelengkapan diri. Kasut tidak sesuai, kasut dah dibeli untuk naik, tetapi kita tak jangka nak naiknya pada waktu itu. Kita nak naik waktu malam, tetapi alang-alang sampai kita terus naik. Kasutnya tak sesuai, licin. Jadi muslim-muslimat, nak ceritanya payahnya orang-orang dahulu, ya, daripada kampung halaman, rumah kediaman menuju ke bukit, berjalan 2-3 jam, dan mungkin 1-2 hari berjalan kaki. Setelah sampai di bukit, macam mana orang dulu panjat? Macam mana dia panjat? Mungkin dia usia tua supaya kita juga semasa itu mungkin. Bagaimana kentalnya sehingga saya tak boleh melepasi. Jadi setelah kita turun, berbincanglah dengan sahabat-sahabat. Apa kata kita beli tali, bukan untuk kita saja, untuk orang-orang lain. Kita beli tali yang besar itu, ya, kita gantung di atas. Rasanya barulah kita boleh naik, memudahkan kita dan memudahkan orang lain yang sealiran dengan kita. Jadi makanya saya berpakat dengan sahabat akan naik di lain hari.
siapa-siapa yang rasa nak menyertai, nak mengalami, nak merasai, nak menghayati suasana wali-wali Allah, guru-guru terdahulu betapa, bolehlah. Tetapi risikonya teramat tinggi kerana dia berbatu-batu, curam yang hampir 80 darjah curamnya. Ya. Jadi selesailah sudah. Kami turun ke kaki bukit, ada sungai. Ada sungai bercabang dua. Kita memilih sungai yang kecil sikit. Kononnya asalnya nak memancing. Jadi ingin bermalam di situ. Anak buah kita, Ananda Hisham kita, bersusah payah bertungkus lumus dengan sahabatnya menyediakan tempat berteduh. Dibawanya tempat masak, ya, dibawanya biskut. Jadi duduklah kita di situ sambil-sambil memancing. Biarpun tinggal pancing, tak dapat ikan pun. Kerana apa? Kerana mereka tidak mempedulikan pancing yang dipasang, yang ditahan, kerana asyik bermuzakarah. Macam mana nak dapat ikan kalau pancing pun tidak ditengoknya? Entah umpan habiskah, umpan tak adakah, tak ditengoknya. Asyik bermuzakarah, benda-benda yang sulit, benda-benda yang tak boleh diumumkan pada masyarakat ramai, ya, tak boleh dikhabarkan kepada yang bukan ahli, ya, memandangkan mereka bersusah payah menyambut ayanda dengan, ya, memasang kemahnya. Dan semasa panjat bukit pun, satu di atas, satu di bawah, mengawal keselamatan ayanda. Terharu juga rasanya. Ada yang pegang tangan, ada yang tolak punggung ayanda naik ke atas. Jadi rasa terharu juga. Ada yang mengawal di bawah, takut-takut ayanda terlicin jatuh, ya, bersedia dia di bawah. Allahu Akbar. Terima kasih. Jadi itu saja. Cuma malamnya didatangi mimpi. Sungguh cantik dan sungguh indah. Ya, semasa saya buka mata, ingat mimpi itu begitu indah. Tetapi setelah siangnya jenuh fikir, jenuh baca ayat Rabbi Yasir Walatu Asir pun tak datang. Tak ingat apa mimpi semalam. Sedangkan mimpi itu tersangat indah, dibawa oleh penghuni gua itu, penghuni bukit itu sendiri datang memberi mimpi kepada kita yang tidur di kaki gunung ini, yang duduk di kaki gunung ini, berbekalkan sebiji lampu, ya, didatangi mimpi. Tetapi sayangnya sampai ke saat ini, ketika ini, semasa ini, hari ini, jam ini, tak dapat nak diingat apa mimpi itu. Masya Allah. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, itu saja hasil
perjalanan saya menjejaki gua. Sekarang ini kita telah menjajaki 3 gua, 3 bukit, 1 gunung. Dan sekarang ini saya dalam perjalanan balik ke Kuala Lumpur akan merancang untuk pergi ke Gunung Jerai mungkin, atau di mana-mana lah. Mudah-mudahan kita dapat membimbing, mendidik anak buah kita cara bersemadi, cara bertapa, cara bersuluk yang benar. Setengah pada setengah sebut saja bersuluk, mereka masuk ke dalam bilik. Ada pernah saya pergi di Batam, pusat bersuluk, ada 5-16 bilik kecil-kecil, ada kelambu lagi dalam itu. Masing-masing masuk dalam bilik itu, bersuluk katanya, dengan berzikir, dengan bertasbih. Mungkin torikat mungkin. Tetapi suluk orang hakikat makrifat tak perlu masuk bilik, tak perlu pun pergi gua, pergi bukit, pergi gunung, pergi hutan, tak perlu pun. Bagaimana suluk orang ilmu hakikat makrifat? Orang torikat kebanyakannya bersuluk dalam bilik dengan berzikir. Bersuluk artinya bersendirian. Bersuluk artinya bersendirian. Lalu mereka bersendirian di dalam kamar, dalam bilik kamar kecil-kecil. Masing-masing punya kamar, masing-masing punya bilik, bersuluklah. Tapi orang makrifat, sekalipun dalam panggung wayang, biskop kata orang Indonesia, kalau tak salah, biskop kah? Panggung wayang gambar. Sekalipun dalam mesyuarat, sekalipun dalam keramaian, dia tetap bersuluk, dia tetap bersendirian. Bersuluk arti bersendirian. Kenapa ilmu makrifat, sekalipun dalam kenduri kendara, sekalipun dalam panggung wayang, sekalipun dalam keramaian, kita tetap bersuluk, tetap bersendirian. Bersendirian dalam arti kata ilmu makrifat bukan berkeseorangan, bukan duduk sorang-sorang. Bukan artinya duduk sorang-sorang, asingkan diri dalam kamar sorang-sorang. Bukan begitu. Tafsiran orang hakikat makrifat, bersuluk atau bersendirian ini artinya sendiri. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Bersendirinya dia. Tidak ada saudara, tak ada anak, tak ada kawan-kawan. Bukan setakat itu. Bersendiri, tidak ada sifat, tidak ada asma', tidak ada af'al, tidak ada zat. Kita ini, malaikat Allah lah, tunggal bersendiriannya. Tak ada lagi terlihat keberadaan diri. Malaikat melihat Allah, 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 Allah. Sekalipun duduk di khalayak ramai, yang ada hanya Allah.
sekalipun dalam kenduri kendara, beratus orang makrifat tetap berkhalwat, bersendiri. Bersendiri. Siapa yang bersendiri? Allah lah bersendiri dengan dirinya sendiri. Tidak ada engkau, tidak ada aku, melainkan Ahad, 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 Ahad. Tengok apa saja, Ahad. Dengar apa saja, Ahad, Ahad, Ahad. Ramai kah, sikit kah, ada orang kah, tidak ada orang kah, tetap Ahad. Bersendiri, bersuluk, bersuluh, bersuluh. Ini tafsiran orang hakikat makrifat tentang suluk. Tidak ada dalam kitab, tak ada dalam buku, tak payah pergi carilah. Tak ada di sekolah-sekolah, pusat-pusat pengajian tinggi. Itu makanya orang tak percaya. Guru-guru makrifat menceritakan tak percaya kerana tidak ada dalil. Tak ada dalil. Macam mana nak percaya? Tetapi percayakah, tidakkah, terpulanglah kepada diri kita masing-masing. Memang isi tak nampak, yang nampak itu kulit. Seumpama durian, kita nak beli durian, kulitnya cantik, isi kita tak nampak. Belum tentu lagi balik-balik tengok mentah, buruk. Nampak kulit buruk pun tengok isi cantik. Jadi ilmu makrifat ini ilmu isi, ilmu orang tak nampak, orang tak tahu. Nak cerita tak boleh. Kalau cerita pun orang kata bohong. Jadi terpulang kepada tuan-tuan muslim-muslimat, para pendengar, nak dengarkah, nak tidakkah, itu bukan urusan kita. Diutuskan engkau ya Muhammad untuk bertabligh, untuk menyampaikan. Yang memberi faham itu Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pun sepotong ayat kita sampaikan. Begitulah pegangan saya sampaikan. Kalau kita cerita betul pun, kita dah dituduh sesat, salah. Biarlah salah bagi mata orang syariat, bagi mata orang fiqh. Tetapi tak salah di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Orang fiqh, orang syariat, orang tarikat, dia bersuluk dengan erti kata bersendirian, tak ada orang lain, duduk sorang-sorang je. Itu erti kata kulitnya. Kalau tuan-tuan nak makan kulit, makanlah. Tak ada orang marah pun. Gigitlah kulit durian tu, biar sampai berdarah bibir. Saya tak nak makan kulit durian. Saya nak makan isinya. Mana isi durian? Isi durian menceritakan suluk itu bersendirian. Bersendirian bukan arti kamu berkeseorangan. Bersendirian di sini artinya tak ada yang lain. Tidak ada yang lain melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kiri Allah, kanan Allah, atas Allah, bawah Allah, dalam Allah, luar Allah, dekat Allah, jauh Allah, malam Allah, siang Allah, wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah, Allah, Allah memenuhi ruang alam ini. Tidak ada tempat yang tidak ada Allah. Bersendirian aku daripada awal sampai akhir. Aku tetap bersendirian. Sekalipun aku berceramah, sekalipun aku di khalayak ramai, aku tetap bersendirian. Terbakar garam di dalam lautan masin. Tidak terlihat lagi larutnya garam di dalam lautan. Ini yang dikatakan bersuluk bersendirian. Muslimin muslimat, para pendengar, para penggemar YouTube,
Saya bukan ajak percaya. Saya bukan mengajak percaya. Saya mengajak tuan-tuan mendengar. Mendengar cukup. Nak pakai, tak pakai, nak percaya, tak percaya, itu urusan peribadi. Yang nak saya sampaikan di sini, tafsiran isi dengan tafsiran kulit berbeza, berlainan, berbeza. Kata orang Indonesia, berbeza, tak sama. Kulit durian berduri, kambing pun tak makan, tetapi manusia makan. Saya tak nak. Saya nak makan isi durian. Jadi bersuluk ni, duduklah di mana-mana pun, orang hakikat makrifat bersuluk, bersendirian. Allah bersendirian, tidak ada dikerna dengan satu kerna, tidak disebab dengan satu asbab. Allah tidak kena dengan satu kerna. Allah tidak berdalilkan apa-apa. Orang berdalilkan sunnah dan Al-Quran untuk mentauhidkan Allah, mendalilkan sunnah dan Al-Quran. Kita bukan menolak sunnah dan menolak Quran. Quran itu mushafnya Quran yang 30 juzuk ini, yang ditulis ini, resam Uthmaniyah ini, baru 1400 tahun. Sedangkan Allah tak ada awalnya, kadim, tidak ada awal, baqa, kekal, tidak ada kesudahan. Bagaimana kita nak mendalilkan Allah itu dengan perkara 1400 tahun? Itu makanya orang selalu mempertikaikan, kenapa makrifat tidak ada dalil, tidak ada nas Al-Quran dan Sunnah. Menuduh makrifat memakai kepala lutut, bukan kepala otak. Mentafsirkan Islam dengan kepala lutut, dia kata. Haji Syari mentafsirkan ilmu dengan kepala lutut, dengan kepala, bukan dengan kepala otak. Dia tidak ada dalil, tak ada nas. Orang makrifat, orang yang mengenal Allah, dia mendalilkan untuk mengenal Allah dengan Allah. Dia mendalilkan untuk mengenal Allah dengan Allah itu sendiri. Mengenal Allah dengan Allah. Ana araftu rabbi bi rabbi. Rasulullah sendiri pun mendalilkan mengenal Allah. Ana araftu rabbi bi rabbi. Aku mengenal Allah dengan Allah itu sendiri. Tidak mendalilkan Quran dan Sunnah pun. Rasulullah semasa itu mana ada Quran, mana ada Sunnah. Kenapa dia boleh yakin kepada Allah? Kerana dia mendalilkan untuk mengenal Allah itu dengan Allah sendiri. Jadi apabila didengar oleh orang-orang fiqh, oleh orang syariat, sesat, salah. Kita kena dalil Quran, dalil Sunnah, dalil hadis. Muslim-muslimat, kita tidak menolak Quran, kita tidak menolak Sunnah. Benar Sunnah dan Al-Quran itu petunjuk. Sunnah dan Al-Quran itu petunjuk, arah, peta, plan. Kita kena menggunakan petunjuk. Daripada Kelantan ke Kuala Lumpur, kalau orang tak biasa, dia kena pakai Waze, kena pakai plan, supaya kita tak sesat. Tetapi kita bukan belajar nak duduk di atas jalan. Kita bukan nak berumah tangga di atas jalan. Kita nak sampai ke Kuala Lumpur, nak bersela, duduk di Kuala Lumpur. Setelah kita sampai ke Kuala Lumpur, apakah lagi kita menggunakan plan?
Apakah lagi kita menggunakan petunjuk? Kita sudah sampai di Kuala Lumpur. Jadi dalam kita mencari Allah, mengenal Allah ini, kita tetap menggunakan sunnah dan Al-Quran. Tetapi itu sebagai petunjuk kita, bukan untuk menyampaikan kita. Ada orang baca Quran pun, ada orang hafiz pun Quran dan sunnah, tapi tak sampai pun ke Tuhan. Setakat baca je. Semua orang baca, tak kenal pun Allah. Bagaimana nak mendalilkan sunnah dan Quran, nak mengenal Allah? Orang yang hafiz pun sekadar tahu terjemah, translation sahaja, tak kenal pun Allah. Budak boleh baca, hafal budak, belum akhir balik dah khatam, hafiz lagi. Setakat baca bolehlah, setakat hafal bolehlah Quran. Kenal belum tentu. Jadi untuk mendalilkan mengenal Allah dengan hadis dan Quran, kenapa budak kecil yang hafiz tak kenal pun Allah? Tak usah kata budak, orang tua ni, adakah yang hafiz Quran yang nak mati yaumul tu apa mengenal Allah dengan hafiz Quran? Ini yang dikatakan dalil untuk mengenal Allah ini dengan Allah sendiri. Itu maka orang ilmu makrifat, dia tidak ada dalilnya. Allah itu kadim. Mana boleh nak mendalilkan dengan benda-benda yang baharu? Al-Quran itu 1400 tahun. Allah itu dah lama. Jadi muslim-muslimat, kita ingat, fakta-fakta saya ini akan diambil oleh orang-orang fiqh, orang-orang syariat yang bermusuh dengan ilmu makrifat, yang sesat di dalam ilmunya sendiri, akan mengambil fakta ini untuk memfitnah saya. Orang mengatakan Haji Syari tak guna sunnah Al-Quran, dia mendalilkan dengan kepala lutut. Itu sudah biasa bagi saya. Terpulanglah. Saya tak tolak sunnah dan Al-Quran. Saya nak bagi tahu untuk mengenal Allah. Sebenar-benar Allah itu, dalilnya untuk sampai kepada Allah itu Allah sendiri. Allah lah yang menyampaikan kita kepada dia. Bukan kertas, bukan pensel, bukan bahasa Arab, bukan tulisan huruf untuk sampai kepada Allah, bukan guru. Tetapi yang menyampaikan kepada Allah itu Allah sendiri. Bukan ilmu makrifat menyampaikan Allah, bukan tulisan huruf, bukan suara, bukan kertas, bukan dakwah, bukan bolpen, bukan bacaan, bukan hafalan. Yang menyampaikan kita kepada Allah, yang menyampaikan kita kepada Allah itu Allah sendiri. Jadi barang siapa nak sampai kepada Allah, kenalah bersuluk, bersendirian. Apa bersendirian? Tidak ada yang lain melainkan yang ada itu, itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. La mawjud bil haqqi illa Allah. Kata-kata keramat. Tak ada yang wujud melainkan wujud Allah. Allah. Inilah dikatakan bersuluk. Jadi selesailah. Sudah penjelajahan saya mengajar anak-anak buah kita cara bersemedi, cara bertapa, cara bersuluk. Tidak ada pun bawa tasbih, tidak ada pun kedengaran menyebut apa-apa. Tak ada pun. Nak sebut pun tak salah. Kalau tak sebut pun salahkah? Apakah nak kenal Allah tu kena sebut baru boleh kenal? Baru Allah tu datang berjumpa kita. Kalau tak sebut,
Allah tak dengarkah? Allah tak datangkah? Allah datang apabila disebut, dipanggil. Allah bukan pekak, Allah bukan tuli, Allah bukan jauh pun nak dipanggil. Sedang yang memberi sebut pun Allah, yang memberi ingat pun Allah, yang memberi ingat kita kepada Allah pun Allah, yang memberi faham kita kepada Allah pun Allah, yang membawa kita mengenal Allah pun Allah. Bukan Quran yang membuat kita mengenal Allah, bukan hadis, bukan Nabi, bukan Rasul, bukan guru, bukan ayat. Yang mengenalkan Allah dengan Allah itu Allah sendiri. Jadi orang hakikat makrifat tak perlu buat tasbih, tak perlu mengucap apa-apa, melainkan bersendirilah kamu, bersendirian. Itu saja dulu, mengelak daripada panjang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.